Assalamualaikum dan selamat sejahtera menurut murid. Okay, cuba lihat lembaran kerja yang cikgu berikan pada kamu. Hari ini kita nak lihat soalan penambahan dalam lingkungan 100. Okay, tengok soalan nombor 1. 7 tambah 1 sama dengan. Okay, ini macam biasa je ni. Kamu boleh gunakan jari ataupun boleh congak. Okay, 7 dengan 1 mana yang banyak? Yang banyak ialah 7. Jadi cara yang paling cepat ialah 7 masuk dalam kepala, 1 di jari. Okey, sebut yang dalam kepala tadi 7, 7. Okey, lepas nombor 7 nombor 8. Jadi sini tulis nombor 8. Okey, nombor 3, nombor 2 senang, nombor 3 senang, 4 senang. Okey, sekarang kita tengok nombor 7. Okey, nombor 7, 8 tambah berapa sama dengan 10? Ada dua cara kamu boleh buat. Cara pertama ialah kamu tolakkan 10 tolak dengan 8, kamu akan dapat tengah-tengah ni berapa. Okey, anu ni berapa? Ni nombor yang tidak diketahui, kita sebut dia anu. Okey, semua orang keluar 10 jari. Okey, buang 8. Okay, jadi jawapan dia 2. Okey, ini satu cara. Satu lagi cara ialah kita congak 8 masuk dalam kepala, kita kira sampai jumpa 10. Okey, 8, lepas nombor 8 nombor 9. Okey, buka jari. 9, 10. Di berapa jari yang terbuka? Ada 2. Okey, ini pun senang. Okay, sekarang tengok soalan. Okey, nombor 14. Kita tengok nombor yang besar sikit. Berapa anu, ni kita sebut anu, nombor yang tidak diketahui. Berapa tambah 8 sama dengan 17? Okey, cara yang pertama tadi cikgu dah ajar kita guna kaedah tolak. Kita tolak 17 tolak 8 sama dengan, okey, 7 nak tolak 8 tak boleh pinjam sebelah. Ni jadi sifar. 17 tolak 8, nombor 11 buka semua jari. 7 masuk dalam kepala, bilang sampai jumpa 8. Okey, sebut dalam kepala 7. Okey, lepas 7 lah 8. Jadi yang terbuka, jari yang terbuka ada 9. Jadi sini tulis jawapan 9. Okey, ini kita guna cara tolak. Kita tolakkan dia. Okey, cara lain ialah kita congak 8 masuk dalam kepala, bilang sampai jumpa 17. Okey, 8. Okey, keluar satu jari. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay, berapa jari yang terbuka? Ada 9. Jadi sebab tu jawapan dia 9. Okay, senang saja. Okay, jadi soalan yang lain kau cuba sendiri. Okay, tengok muka surat seterusnya. Okay, sekarang tengok soalan seterusnya. Lembaran kerja seterusnya. Ini ialah operasi tambah melibatkan bentuk lazim. Okay, bentuk macam ni kita panggil bentuk lazim. Bila bentuk lazim, kita perlu tambah daripada rumah sah. Okay, mana rumah sah? Okay, ni rumah sah. Lepas rumah sah, kita ada rumah puluh. Okay, sekarang kita tambah rumah sah dulu. 7 dengan 4, mana yang banyak? 7. Jadi 7 dalam kepala, 4 di jari. Okay, sekarang kita sebut dalam kepala dulu. 7. Lepas nombor 7, nombor 8, 9, 10, 11. Jadi mula-mula tak pandai, letak di bawah kecil-kecil. Lama-lama nanti dah tak perlu dah letak di bawah. Satu di belakang, letak di belakang. Satu di depan, letak di depan atas kepala kawan. Jadi tambah 3 tambah 1, 4. Jadi jawapan dia 41. Okey, seterusnya. Okey, nombor 6. Tengok nombor 6. 86 tambah 4. Okey, 6 tambah 4. 6 banyak, 6 masuk kepala, 4 di jari. 6. Lepas nombor 6, nombor 7, 8, 9, 10. Okay, mula-mula tak pandai, letak di bawah. Sifar di belakang, letak di belakang. Satu di depan, letak di depan. Okay, 1 tambah 8, 9. Lebih dapat jawapan 90. Okay, seterusnya. Okay, tengok soalan nombor 11. Nombor 11. 60 tambah 18. Kita tambah rumah sah dulu, baru tambah rumah puluh. Rumah sah ialah di belakang sekali. Sifar tambah 8, 8. 6 tambah 1, 7. Jadi jawapan dia 78. Okay, yang lain cuba buat sendiri ya. Okay, terima kasih.